Ditenggelami dengan perkembangan dan kecanggihan teknologi, khususnya kecanggihan telefon pintar menyebabkan ada pihak yang terpaksa gulung tikar. Terutama teknologi gambar secara digital yang sangat pesat menjadikan perniagaan bingkai gambar semakin merundum. Namun, bagi usahawan bingkai gambar seperti Black Deframe Maker yang terletak di Seksyen 2 Shah Alam, mereka mengambil peluang gunakan kuasa media sosial sebagai sambungan kepada pelanggan secara meluas. Pengasasnya Azhari Cik Dian, Black D Frame Maker yang dibina sejak 1993 itu telah membina pelbagai jenis bingkai gambar yang mempunyai keunikan tersendiri pada setiap pembuatannya. Hasil kerjanya halus dan cermat serta komited memenuhi kehendak pelanggan menjadikan nama Black D Frame Maker terus mendapat tempat di hati pelanggan tetap. Bagaimanapun, atas kecekapan dan keprihatinan salah seorang anaknya, perniagaan bingkai gambar eksklusif ini terus berdaya tahan. Berkenaan dengan trend sekarang mengenai digital, kita memudahkan pelanggan. Kita tidak sampai datang ke sini, hanya mereka boleh hantar melalui email. Dan daripada situ kita boleh cetak dan kita boleh buat frame dan customer tu datang. Itu menyenangkan. Azhari bersetuju kesedaran dalam aspek pemasaran atas talian, terutamanya media sosial, antara strategi syarikatnya memaksimumkan penggunaan pemasaran yang betul. Ini kerana pembelian atas talian menjadi satu perkara asas dalam kehidupan seharian. Kita melalui trend terkini yang menggunakan digital dan mass media dan mungkin menggunakan kaedah AI di mana kita boleh mengolahkan sesuatu yang bentuk yang lebih sophisticated lagi. Dan kaedah itu penting untuk berkembang luas untuk target group customer. Mereka juga berkebolehan membuat bingkai untuk koleksi barangan yang mempunyai nilai sentimental kepada pelanggan. Sebagai contoh, koleksi piala, baju, pingat, kereta di mana ia boleh dimemorikan terus menerusi seni halus bingkai gambar. Kebolehan menghasilkan seni khat sejak lebih 30 tahun lalu juga salah satu faktor syarikat itu terus mendapat sambutan pelanggan.